Rasanya orang Pantai Timur sebut Cikgu Sulizi, sebut nama Cikgu, semua orang akan kenal. Tapi mungkin boleh Cikgu ceritakan kembali bila pelibatan dalam dunia seni, dalam dunia apa mengajar sekarang ni kan. Mungkin Cikgu boleh cerita sikit sejarah lah, seber sedikit. Kita nak suar kenal. Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pendengar Radio Tegar. Terima kasih kerana beri ruang kepada saya untuk sama-sama kongsi pengalaman pada pagi ini. Terima kasih. Ceritakan kepada pengalaman berkenaan dengan dua perkara lah. Satu, kerjaya dalam bidang pendidikan. Satu lagi, kerjaya dalam bidang seni di Kuala Barat. Jadi saya ni kalau ikut start dekade ni, kalau bahasa Kelantan lah, maknanya saya bermula tahun, sebenarnya kalau secara tak profesional tu bermula sejak sekolah rendah lagi lah. Sejak tahun 80, lepas tu masuk ke universiti, tahun 88 tu lah ke profesional lah. Baik. Bila masuk UKM tu, saya bersama arwah Cikgu Naim, menubuhkan kumpulan di Kibarat Kamsi Ngkoma ataupun dikenali Kudrat. Dia bermula pada tahun 88 itulah kita banyak secara orang panggil dikip sahabat teh antara UPN dengan UM. Dan masa tu lah tahun 88 saya mula kenal Halil Aziz. Bila kami dipertemukan di satu pentas Allah. Kata kalau Kelantan kata pelaga. Masa tu saya student lagi dengan tim saya mewakili UKM dengan kumpulan Halil Aziz daripada UN. Dekat Halil Aziz tahun 88 tu dia dah jadi pegawai kebudayaan lah di Pusat Kebudayaan Universiti Malaya. Jadi selepas berkecimpung di UKM secara profesional, banyaklah kita memasuki pertandingan, iaitu di Central Market, contohnya pertandingan di Kibarat, di Pelanggan Seni Central Market. Lepas tu saya sendiri bila masa saya berada di UKM tu, saya lah orang yang pertama mengajukan pertandingan di Kibarat antara universiti pada tahun 90, iaitu di Tapak Pesta Communication UKM. Baik. Masa tu ya maksudnya UPM, lepas tu UTM, UITM pun masa tu ada dah, tapi saya ingat masa tu UITM dekat PJ ni. Okay, UITM Salam. Okey. Tapi dalam banyak-banyak pengalaman tu, kita nak tahu start betul-betul jadi tukar karuk tu tahun berapa? Betul-betul start ngaruk. Start ngaruk ni tahun 88. Kawan umur 3 tahun. Tahun 88. Tahun 88 tu saya dengan Cikgu Naim ni, saya di Kamsi Koma. Cikgu Naim ni dia Kamsi Burhanuddin Dehemi, Kamsi D. Saya Kamsi C kalau UKM. Tapi masa tu bila kuasa kita duduk UKM tu, kita dah buat pertandingan di Kebarat Interkamsi. Jadi Cikgu Naim dia jadi tukar karuk di Kamsi Kamsi D. Saya saya mulanya bermula daripada karier Tok Jaro. Tapi bila buat pertandingan tu, tak ada orang yang tukar karuk di Kamsi saya tu. Jadi saya ambil pak tukar karuk. Jadi bermula daripada situ lah. Dia mula daripada Interkamsi lah. Saya maknanya, saya tanding karuk tu lawan Cikgu Naim daripada Kamsi D. Jadi situlah. Jadi sebab itu bila kita berlawan sahabat tadi Kibarat dengan Halil Aziz daripada Universiti Melayu tu, moga-moga masa tu kita mula-mula dipertemukan. Saya jengejo arwah Cikgu Naim jemuka. Dikir warga dah masa tu. Memang legend lah. Memang legend. Baik. Sekejap alam lagi Cikgu. Saya umur berapa sah? Saya... Saya masih umur saya berapa? Saya setahun sebab saya tahun 87. Saya 86, 2 tahun. Baru 2 tahun gitulah kita. Saya kira gimana maknanya tahun 2021 ni dah 33 tahun lah. Saya rasa Cikgu. Masa isi umur setahun tu, mesti ayah dia dodol lagu DK. Sebab masa tu dah famous DK dah. Cikgu Sulizi lah sendiri. Apa maknanya tentang DK, kenangan DK yang, ataupun kenangan ada cerita yang tak boleh dilupalah Cikgu dalam DK Barat. Dalam DK Barat ni sebenarnya bila kita menjadi artis DK Barat ni, bagi setengah orang dia kata orang DK artis DK yang mana lokal lah. Tetapi dengan menjadi artis DK Barat ni, kita bermula daripada serendah-rendah tempat. Maknanya kalau di Kelantan ni orang kata DK dah lecah. Dikir dalam baru padi, dikir pak baru pak masuk kereta, dikir tepi kubur. Sehinggalah daripada kita buat persembahan daripada tempat yang serendah-rendah sehinggalah ke istana. Jadi maknanya audio yang melihat mendengar kita dikir tu daripada masyarakat bawah sehinggalah kepada
Perdana Menteri sehinggalah kepada Sultan. Jadi maknanya pengalaman-pengalaman ini adalah terlalu sukar untuk kita gambarkan betapa istimewanya kita sebagai artis di Kibarat. Kita boleh boleh bermesra dengan orang bawah sehinggalah ke peringkat sampailah ke Sultan, kepada Perdana Menteri, kepada menteri-menteri. Siapa peringkat tu kita boleh buat persembahan. Ini adalah satu pengalaman yang kita rasa sukarlah untuk kita gambarkan bagaimananya istimewanya seni di Kibarat ni. Istimewanya artis di Kibarat. Kenangan tu cikgu, kenangan tu dulu-dulu. Lepas tu cikgu boleh kongsi sikit tak? Tahun kalau cikgu menang, tahun kemuncak. Rasanya, back to back rasanya menang. Masa tu ke kaut terbaik tu. Tahun berapa cikgu? Saya sebenarnya bila saya balik ke Kelantan, balik ke Terengganu, bertugas sebagai guru tahun 1994, di SMK Kuala Besut. Sejak tahun 1994 tu bila saya balik ke Terengganu, Terengganu ni dia, Besut ni dia border dengan Kelantan. Kampung saya di Semerut, di Bukit Perasi, Pasir Putih. Jadi bila saya balik ke Terengganu, mengajar Terengganu, saya apa tu masuk kumpulan DK Seri Paksi masa tu. Dan tahun 1994 tu kita menyertai pertandingan di peringkat kebangsaan lah. Tahun 1994 tu, pertama kali saya masuk tu saya dah muncul sebagai Johan. 1995 juga jadi Johan di dilangsungkan di Dewan Jebak Melaka. Tahun 1996 saya tewas. Dan tidak muncul sebagai tukang kaut terbaik. Tahun 1997 juga tewas. Lepas tu start tahun 1998-1999 tahun 2000 tu saya Johan dan muncul sebagai tukang kaut terbaik lah. Lepas tu saya terpaksa dihentikan, diminta nasihat diberhentikan sekejap untuk bagi laluan kepada orang lain. Dan last kali saya bertanding pada tahun 2005 bersama dengan arwah Zaidi Buluh Perindu. Walaupun kumpulan tersebut naik Johan, tapi saya masih lagi mengekalkan sebagai tukar karut terbaik lah. Jadi sepanjang karier tu maknanya 8 kali masuk tanding peringkat kebangsaan. Ni kali jadi Johan dan muncul sebagai tukar karut terbaik, dua kali jadi naik Johan. Lepas tu lepas tahun 2005 tu RTN ambil jadi konsultan dan sehingga tapalah saya bertanding pada tahun 2010 saya ingat di Pahang. Masa tu saya lah jadi hakim dan saya lah orang yang membuka mata kepada seni di Kibarat Tanah Air ni. Maknanya dulu kalau orang kata kalau tani mesti Kelantan Johan, mesti tim Kelantan Johan. Tapi bermula tahun 2010 tu apabila saya jadi hakim pertama kalilah, makna tim daripada luar Kelantan, Isai masa tu dia mewakili UiTM, dia muncul sebagai pasukan yang menjadi Johan lah pada pertandingan ni. Dulu cikgu, tapi nama cikgu tu lekat sampai lo ni. Sebab lo ni, dia pensyarah kanan co-curriculum di Institut Pendidikan Guru Kampus Sultan Mizan Terengganu, penggiat seni, aktivis di Kibarat, seluruh dunia Syah sebenarnya. Cikgu dah pusing. Berapa negara, Malaysia, Singapura, seluruh dunia lah kira kita bersama dengan Cikgu Sulizi. Cantik. Bila Isai kata seluruh dunia, negara mana yang Cikgu pernah berdikir, yang pernah pergi? Saya pernah pergi ke Indonesia, saya pernah pergi ke Australia, saya pernah pergi ke Korea, saya pernah pergi ke Jepun. Ciri-ciri jelajah dunia lah, mana membuat persembahan. Dengan pasport di Kibarat tu, Cikgu? Pasport di Kibarat lah. Astronot sekali saya masuk tahun 1996 bila kita pergi maknanya persembahan seni tradisional negara-negara Asia Tenggara, cultural tradisional di, saya ingat masa tu di Solo, di Surakarta, Indonesia. Semua negara-negara Asia, negara-negara Asia Tenggara ni dia buat menu hot tradisional. Jadi kita ni Malaysia dipilih di Kibarat. Jadi masa tu saya bersama dengan Abang Alin, dengan arwah Hussein Kelemah, dan 7 orang lah mewakili Indonesia ke persembahan dikir tersebut. Jadi sebab apa yang kita suka masa kita pergi Indonesia tu? Sebab bila kita dikir, masyarakat yang berada tu sama dengan kita. Sebab dikir ni ia lebih kuat dandut Indonesia. Jadi bila kita nyanyi lagu macam kita lah, nyanyi lagu Semut Merah ke apa semua, maknanya dia pun boleh nyanyi sama. Cuma perkasa je lain-lain. Jadi tu yang rasa seronok. Sama juga bila kita buat dikir di Australia, dikir di Jepun, kan? Dia rakyat dia mari tengok dia mari tengok kita. Lepas tu dia sebenarnya bila dia tengok dikir ni dia pelik sebab kita tidak ada note, tidak ada kertas depan. Orang main muzik tu betul-betul maknanya ikut by heart. Ikut by heart. Bukan kata ada kertas ke apa.
tak baca duduk berapa tu dia respect. Jadi cuma macam bezanya cikgu-cikgu dah lalui lah semuanya, daripada yang baru nak belajar sampai jadi tahap profesional. Bezanya berpuluh tahun dulu dan sekarang DK, apa daripada pandangan mata cikgu, bezanya di mana? Ya, sepanjang saya menjadi aktif di Kibarat hampir 33 tahun, bermula tahun 88 sehingga sekarang ini tahun 2021. Kita tengok frame, dari segi frame aura, maknanya kemuncak kegemilangannya di Kibarat. Bila saya bermula tahun kira-kira tahun 90 sehingga 2000, masa itu kita change perubahan minda masyarakat untuk menerima di Kibarat kembali. Sebab bermulanya golongan-golongan cidik pandang, ada ijazah, ada gapo ni, terjun ke di Kibarat. Jadi mesej-mesej yang kita sapa pun dalam ngaruk ke apa semua tu, lebih kepada usul pendidikan, ketuhanan, motivasi dan sebagainya lah. Kita lari daripada era yang era DK tahun 80-an tu, maknanya kalau kata DK tahun 80-an tu, bila sebut DK ya, mesti benda lucu, lagu-lagu lucu. Jadi kita buka minda masyarakat situ. Tapi sebenarnya kemuncak dalam DK Barat ni adalah bermula tahun 2010. Sebab bermula 2000 hingga 2010, tu 10 dekad tu, itulah kemuncak saya rasa seni DK Barat ni berada di tahap yang paling tinggi. Sebabnya 2000 antara 2000-2010 ni, bila kita buat persembahan, macam contoh kita buat persembahan berdikir teket. Apa dikir teket ni, mana kita pagar, maknanya orang bayar teket untuk masuk tengok kita dikir. Ha, dikir. Lepas tu daripada tahun 2010 hingga 2020 tu juga, 2000 hingga 2010 tu juga, kita nampak penciptaan-penciptaan banyak lagu-lagu baru yang kita rasa macam munculnya arti-arti hebat sepertinya Halil Aziz, Cikgu Na'i, Zaidi Glofrindu, Megat Nordin. Maknanya orang-orang ini menghiasi pentas DK Barat dengan lagu-lagu lagu-lagu DK yang orang rasa boleh diterima oleh masyarakat. Mantap. Lepas tu dalam era ni juga, maknanya tahun 2010 ni muncul lah penjualan kaset, CD, VCD. Yang maknanya orang-orang Melayu pun mudah-mudah dah jadi tokeh sendiri dah. Macam saya dengan Ali ni, terbit macam terbit album tu sendiri dah. Kita jalan tiga sekali jalan CD, kaset VCD. Dan masa itulah DK Barat ni, saya sendiri pun rasa dia terkesan. Saya sendiri pun saya rasa tahun 2000 hingga 2010 lah, bila dia duduk di ITN tu, dia tengok di universiti-universiti pun kita ada pertandingan DK Barat antara universiti apa semua kan. Itulah ada rasanya okey nak masuk tani di Kibarat mereka kebangsaan. Jadi saya ni sejak tahun 1994-1995 sehingga tahun 2005 tu saya masuk tani kan. Jadi kita tengok situ bila ada pertandingan DK di Kibarat tahun antara tahun 2000 hingga 2010 tu, di situ adalah puncak pertandingan DK. Semua orang nak masuk tani. Betul. Lepas tu hadiah-hadiah pun yang ditawarkan maknanya sampai 50,000 kan. Saya ingat saya hari tu Johan tu kat dengan 50,000 juga boleh luas ada. Kaya iseh. Jadi masa tu tahun 2010 adalah kemuncak. Jadi situ tu kita tengok, di situlah uniknya DK Barat, maknanya lahirnya artis-artis yang baru ramai. Lepas tu penerimaan masyarakat bila kita DK, kita buat DK teket tu, maknanya orang penuh pagar. Penuh panggung. Tetapi bila dah munculnya tahun 2010 hingga 2020 ni, bila ada telefon, ada YouTube dan sebagainya, dikit-dikit pagar ni, maknanya kalau kita buat pun dia dah tak mula. Tak semeriah dulu lah. Tak semeriah dulu. Sebab orang boleh tengok FB Live dan sebagainya. Betul-betul. Super juga dengan industri yang jual tali kaset, jual CD, jual VCD ni pun dia jadi semakin kurang. Sebab apa? Betul. Sebab orang boleh boleh dengar di YouTube dan sebagainya. Jadi kita tengok dari segi aura dikit barat ni, tahun-tahun pula lah ni PKP kan. Tahun 2020-2021 ni jadi dia mendak mana PKP. Tapi kemuncaknya dia bermula tahun 90. Lepas tu kemuncaknya tahun 2000 hingga 2010. Lepas tu 2010 hingga 2020 ni maknanya dia mendata sikit lah. Sebab ramai arti-arti pun dah. Arti-arti pun dia down. Lepas tu kemunculan arti baru pun dia tidak boleh menyaingi dengan arti-arti hak lama-lama. Jadi dia, lepas tu banyak ke hak arti-arti sekarang yang muncul, dia lebih kepada soho di YouTube, bukan dia soho di TikTok. Dia tidak boleh tak ada kata anugerah jadi tukar kaut terbaik, muncul sebagai juara lagu pertandingan di Kibarat. Maknanya dia tidak cukup dia pengalaman media, dia kurang sikit. Dia soho kerana YouTube lah. Lebih selagu dua lagu tu berasa soho gitu lah. Jadi tapi orang dulu dia banyak kan, macam saya, macam Ali Aziz ni sampai lagu tu sampai 100-200 lagu kan. Jadi DK biasanya dia ada satu lagu yang menjadi benchmark. Benchmark ni bukan orang Pantai Timur saja suka, orang seluruh Malaysia suka. Kalau Cikgu Selizi, betulkan kalau saya salah Cikgu deh. Lagu Hatiku Hacurlah.
Tengok muncuk di pelami. Betul-betul, ya. betul. Ya Allah. Ya, menggemak bulu roma tu bila dengar pelamin tu. Ya Allah. Itu bahaya. Itu bergegar. Itu bergegar, Syah. Okey. Cikgu pun nampak. Saya pun berdebar, cikgu. Cikgu pun saya berdebar. Ya. Saya kata ada soalan panas. Soalan apa tu saya nak tanya Cikgu Sulizi kita ni? Dia gini. Kalau kita tengok loan ni kan. Loan ni penggunaan social media memang jadi trend. Tak kira lah generasi orang lama, orang muda. So kita nak tanya pendapat cikgu sebenarnya. Apabila dikibarat di era social media ni. Gana? Pergi dia gana? Adakah sehangat dulu? Sehebat dulu? Boleh minta cikgu komen sikit. Okay, dia sebenarnya kalau kita tengok era apa social media ni, dia tak sehebat dulu. Dulu lebih hebat daripada sekarang. Sebab... dulu kalau arti-arti dikibat ni dia boleh merentasi sepadan. Maknanya kalau kita tengok macam saya, macam Ali Aziz, kan? Macam saya sendiri pun kita boleh pergi dikir siapa, maknanya daripada Kelantan kita boleh ke Terengganu, boleh ke Pahang, boleh ke Kuala Lumpur, boleh ke Johor, boleh ke siapa Singapura. Tapi budak-budak lah ni, dikir lah ni dengar social media dia tu selagu dua lagu, dia hanya kata glamour di tempat dia, ya. Dia tidak boleh merentasi sepadan. Maknanya tak ada lagi lah, maknanya bukan kata tak ada, tapi segelintir tu nama timbul, nama besar, tapi dia tidak boleh, maknanya kalau kata nak gede ke Terengganu, maknanya tak ada lagi lah daripada jemputan daripada orang nak gede ke di Pahang, nak gede ke di Singapura, nak gede ke di Johor, nak gede ke Kuala Lumpur. Maknanya artis-artis yang naik melalui media ni dia setakat glamour untuk di media, ya. Tapi dia dari segi grassroots peminat kalau kita kata kita buat persembahan tempat backwash lah kita kata. Tempat backwash ke tempat gapo-gapo. Kadang-kadang orang tak kenal. Peminat tu dia tak kenal. Dia tak setuju. Kenal. Bila kita sebut nama artis ni, saya tak kenal. Saya sendiri orang DK pun tak kenal. Faham. Tapi nama dia tu kalau tengok di YouTube memang sahur. Tapi bila orang tanya kita, cikgu kenal dia? Saya ni kira kalau kita nak kira DK rata dan saya DK ni. Tapi saya tak pernah jumpa lagi dengan nama-nama ni DK dengan saya. Mak Syah kenal Mak Syah. Ya kata. Masa tu kenal lah. Gitulah realiti dia saya. Maknanya orang naik dengan YouTube ni dengan social media ni mana dari segi peminat tu betul lah kita tengok video kadang-kadang sejuta gapo, tapi betul. Tu bukan orang Kelantan. Orang tengok orang seluruh tapi orang DK ni dia mesti glamour di Kelantan sendiri. Tak bila sebut nama orang ni muka Nordi. Siapa tak kenal muka Nordi? Arwah muka Nordi. Betul. Zaini Pulau Peridu. Siapa tak kenal Zaini Pulau Peridu? Dia kena sahur di Kelantan dulu. Faham. Kalau dulu Syah, dia pendikir ni dia eksklusif. Cikgu dulu. Katakanlah ada persembahan dikir barat di mana? Di Cikgu Musa. Jadi pendikir yang datang ialah Cikgu Sulizi. Duduk setempat memek tunggu. Akan tunggu lah. Tunggu sebab payah kayak dulu kita nak tengok mana-mana Cikgu dulu. Itu kelebihannya. Dia mari di tempat sendiri ni dia jadi macam eksklusif, orang tunggu. Betul. Dari situlah. Mungkin benda tu lah. Bila kita turun kereta tu, makna peminat tu duduk tunggu dah di kereta nak salam, tanya, gapo, ajak makan. Dia punya aura artis kita tu. Jadi hebat. Supaya, sebab dia selalu dengar suara kita, lagu kita di radio, tapi dia tak pernah tengok. Tak jumpa. Lagu mana rupa Cikgu Sulizi ni? Dia pernah jumpa tu payah. Lagu dengar semua. Tapi nak jumpa tu payah. Macam lah ni tak apalah kita ada video call dan sebagainya, kan. Tapi tu juga gitulah. Nak sapa ke satu-satu tempat tu, artis tu bagi dia macam kata artis di kebarat ni memang sanjungnya. Jadi satu sanjungnya. Lepas tu bila kita macam lah ni pula, kalau pergi kat DK lah ni, lepas pada DK tu memang kalau sebelum PKP itu COVID ni memang kita kena ambil masa setengah jam untuk selfie. Melayan dulu. Melayan peminat selfie gitu. Kena layan gitulah. Dia punya realitinya.